kita terima panggilan melalui MERS 999 pada jam 19.34. Panggilan kecemasan melibatkan kebakaran kilang plastik Zuhen Plastik Seremban Berhad di Jalan Perusahaan Kiri, Kuala Lumpur. Dan jentera pertama tiba daripada Balai Bomba Setapak 5 minit kemudian selepas panggilan yang kita terima. Kebakaran ini melibatkan kilang plastik berkeluasan 60x95 kaki dan kekuatan anggota pada operasi pada malam ini seramai 80 orang. Dan daripada Balai Setapak, Balai Wangsa Maju, Balai Hantuah, Balai Sentul, Balai Keramat, Balai Ceras dan Balai Wangsa Maju. Seterusnya kebakaran berjaya dikawal pada 22.32. Seterusnya api berjaya dipadam. Berapa jentera? Total keseluruhan sebanyak 8 jentera. 8 jentera dan kita menggunakan pelbagai taktikal termasuk water attack yang menggunakan jentera ALP kita untuk membuat attacking pemadaman melalui atas, medium atas. Jadi satu kilang juga terlibat? Ya, setakat ni satu kilang dan affected area di kawasan bengkel di belakang pun ada berlaku kebakaran sikit yang melibatkan kilang kereta. Okay, bengkel kereta.